Apa? Biar je. Haa, dah jumpa dah. Yeay. Carry me ya, carry me. Tengok lah, aku suck dah sekarang. Tadi, tadi competitive aku carry. Pistol round lah, easy je, ace. Sekejap, tengok lah, aku main Rainbow Six kan. Aku punya aim, berpindah. Oh. Ke langit. Serius. Aku try lah, oh, jadi aku balik lah. Nah. Side or... Padu kan? Mundur lah padu. Ah, eh. Hey. Benda mana? Korang baik. Macam mana kau beli knife je? Belakang kau, ah, situ. Kat situ. Ui, Amza, kau 4K siut. Aku bangga kau. Ambil aja. Apartment 1. Siapa dia lipat? Dia nice one. Oh, nice. Bibi. Oh, reflex of a cat. Eh. Gun. What's the beat? What the fuck are you doing, boy? Nah, it's okay. They toxic. Yeah, toxic people. I'm a toxic people. What the fuck? Tu bodoh kau toxic. Tu ah, senyap oh, bising. Disconnect. Wei, jangan disconnect wei. Jangan disconnect. Connect tu kau. Connect tu ngami. Eh. Oh, I suck. 68. Defy. Tahu. Aku lag. Saya tak relax wei. Ame, you hacking ah? Tak. Nah. Kau tak tahu gua Ame ni top legend. Fuck. Hey, give me ace. Me. No! Red in the ass. Tolong aku Amir. Ah, aku tadi keluar kat tingkap. Hai, aku teruk. Cek belakang. Ah, kata. Ah, dia pre-fire siut. Dia hack. Nah, tak. Dia clear. Dia apa main cara silver. Aku pun tak elok. Ah, okay. Pahal. Benda. He be red in real life. Aku benci dengan dia. Ataupun aku jual dia. Ah, jual aku. Kau tengok cheese ball main. Ah, fan kau perasan lah. Kau tutup. Pistol, dude. Come on. Oh. Damn ninja defuse. Oh, damn quick scope. Yo, master. You are Master Shifu mine. Come here. One down. It's A. Bomb drop. Apartment lagi seorang ke? Buka A lah. A, buka apartment. Ada orang loncat eh. Apa? Seorang lagi, tak tahu. Seorang lagi mungkin B sekejap. Aku check out. Let me finish him lah. Apa susah sangat? Susah sangat. Oh, dia headshot aku. Bomb A. Aku cek belakang kau. Haa, cek. Aduh. Palace, Negev. Oh, Anza ambil op aku. Haa, tu. Dia nak curi. Tu curi. Hoi! Defy, mungkin ada seorang lagi kat situ. Mama! Kau habis titik kedua bang? Kenapa dia cakap? Back. Serius silver tu, itu cara kita main sekarang. Aku suka. The good old days lah. Ada orang lagi. Apa dia buat?
Palas. Cek pal. Apa dia buat? Palas tak ada. Kita dalam. Apa dia buat? Aku rasa pandang tempat lain. Apa dia buat? Amin. Hey, let me yes please. Let me yes. Let me yes. Let me yes. Hey. Go. No! Let me in! Let me in! Let me in! Aku dah ingat tu je. Eh, lepas aku ni. What? Eh, seorang lu. What? Hacker! Hacker! Korang suck gila tu. Korang buat apa? Dumbass. You picked the wrong house, fool. Ah, eh, ninja one. Seorang, one apa? Aku pukat nama dia. No one tag me. Tag, tag. Hey, fall back, fall back. Run. What? Aku tak. Oh, 86. Eh, no scope oh. Kau nak tahu aku miss orang stationary. There is his go my brother. One dick. Oh! One dick. Kena no scope headshots ah. Watch connector, watch connector. Apa? Tembak. Watch backstep also, watch backstep. Ifan ni tembak aku dengan kaki. Aku tembak teammate headshot dia. Oh, kau tembak teammate headshot lompat. Aku tak tembak, aku tak sengaja tu. Wakil. Eh, ada orang ni, ni look to your right, Wakil, look to your right. Wakil, go. Liam. Backstep. Aku boleh MVP. Tembak apa? Oh, yeah. GG boys. GG. Yee. Yeah, leh. Leh ah. We be yeah. Apa? Aku pun tak ingat apa ni. We be smurfing now. Dah main dah 2 kali kan. Elok ah aku dapat seal graffiti lambda. Yeah, aku boleh.